Di antara tarbiyah yang dilakukan oleh Nabi SAW untuk mendidik umat adalah tahbibul ummati ilis salihin, menjadikan umat ini cinta kepada orang-orang yang saleh supaya mereka dapat meneladani kepada mereka, supaya rapat dengan mereka. Kita melihat di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, dua orang, yang satu belajar ilmu, memiliki ilmu, orangnya beribadah, namun tidak memiliki tahbib, tidak ada rasa hormat dan sanjung kepada baginda Rasulullah. Yang satu lagi, dia melakukan dosa dan maksiat, namun hatinya ada sanjung dan sayang kepada baginda Rasulullah. Daripada dua keadaan ini adalah menunjukkan seakan-akan yang satu lebih baik daripada yang lain. Namun oleh karena ingin diberitahukan bagaimana ilmu ini tidak boleh lepas daripada orang yang berilmu, untuk dicintai dan diteladani dan rapat dengannya, maka ianya adalah menjadi penerangan atau kejelasan daripada kita bagaimana kalau seseorang di dalam belajarnya terputus daripada orang-orang yang berilmu. Seorang bernama Dzul Khuwaisirah dan yang satu lagi namanya Dzu As-Sudayyah. Kedua-dua orang ini dari segi zahirnya adalah orang yang ahli ibadah. Ibadahnya tinggi, pakaiannya zuhud, penampilannya adalah nampak tanda-tanda orang yang ahli ibadah. Namun hatinya tidak memiliki rasa hormat dan cinta serta tauladan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmunya ada, dilaksanakan ilmu salatnya, ilmu zuhudnya, namun di dalam hatinya kosong daripada rasa hormat kepada Nabi Muhammad SAW sebagai tauladan. Maka dia mengatakan kepada baginda Rasulullah saat Nabi mengagihkan harta rampasan perang, katanya, adillah kamu, sesungguhnya ini agihan tidak adil. Kata orang itu mengatakan kepada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah mengatakan, kalau saya tidak adil, siapa lagi yang lebih adil? Kalau Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada saya amanah tentang wahyu langit, takkan kamu tak percaya kepada saya tentang hal-hal keduniaan yang saya agihkan ini? Maka orang itu pun tinggalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada majelisnya, tidak memohon maaf, tidak menginsafi kesalahannya, tidak memohon diperbetulkan kekeliruannya, namun tinggalkan baginda Rasulullah. Orangnya dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, namun hatinya kosong daripada ta'zim, meneladani kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Rasulullah, saya khuruju min di hadza, akan keluar daripada sulbi orang ini, golongan manusia kalau baca Quran, sebiji macam Quran baru diturunkan, namun tidak melepasi daripada tenggorokan mereka. Yang tidak sampai kepada hati, mungkin fasih bacaannya, mungkin hafizul Quran, mungkin indah bacaannya, namun tidak melepasi daripada tenggorokan. Maksudnya tak sampai kepada hatinya untuk dihayati dan diamalkan serta meresap dalam hati dan jiwanya, hanya di mulut sahaja. Demikian daripada golongan orang-orang seperti ini yang dinamakan golongan Khawarij, yang mereka mempelajari ilmu, ada ilmu, mungkin ilmu Qur'annya, mungkin ilmu hadisnya, namun tidak adanya sunyi daripada cinta kepada Nabi ataupun meneladani kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang satu lagi dipuji oleh para sahabat karena juga ibadahnya. Katanya janggutnya tidak pernah kering daripada air sembahyang, air wudhu, yakni selalu dalam keadaan bersuci. Sampai orang itu datang di hadapan baginda Rasulullah, masa masuk ke majlis, di situ Nabi nampak. Kata orang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, inilah orang yang kami ceritakan tadi. Kata baginda Rasulullah, fa inni ara fi wajhi saf'atan minasyaitan. Saya nampak orang ini ada kesan tamparan daripada syaitan. Sehingga orang itu datang kepada baginda Rasulullah. Kemudian diberitahu oleh Nabi, adakah kamu bercakap dalam hati kamu kalau kamu adalah orang yang paling baik dalam majlis ini? Dia mengatakan, ya.
dia tinggalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun sudah ditegur oleh Nabi, masuk dalam masjid dalam keadaan riya, ditegur oleh Nabi, tidak minta maaf, tidak menginsafi, tidak memohon untuk agar supaya didoakan, tidak riya, dia tinggalkan majlis itu. Kemudian dia salat di hujung sana. Kata baginda Rasulullah, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan penggal kepala orang itu? Maka pergi bangkit Sayyidina Abu Bakar, dia dapati salat, dia tak boleh membunuh orang sedang salat. Maka dia patah balik, ya Rasulullah sedang berdiri salat. Kata baginda Rasulullah, saya tahu kamu tak akan buat. Kemudian Nabi berkata, siapa di antara kamu yang boleh pergi dan penggal kepala orang itu? Nabi tahu tak akan ada yang buat. Pergi ke sana Sayyidina Umar, dia dapati sedang rukuk. Katanya, macam mana nak bunuh orang sedang menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala rukuk? Dia kembali, ya Rasulullah sedang rukuk. Sampai pada akhirnya Nabi mengatakan, Nabi menjawab, aku tahu engkau tak akan buat. Siapa di antara kamu yang boleh pergi ke sana dan penggal kepalanya? Bangun Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dia dapati orang itu tak ada. Kata baginda Rasulullah, kalau kamu bunuh orang itu tak akan berlaku fitnah terhadap umatku. Yakni adanya orang-orang yang mungkin nampak zahirnya adalah ahli ibadah, namun hatinya kosong daripada mengagungkan yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan di antara salah satu faktor mendidik kepada umat tahbib, yakni sayang dan hormat, adanya perasaan dalam hati ini sayang kepada orang-orang yang saleh dan dijadikan tauladan, khususnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang bernama Nuaiman, yang dia adalah seorang yang berbuat minum khamar, yakni sudah terbiasa minum arak dan sukar untuk meninggalkannya. Maka satu hari dia dibawa untuk dihukum sebat karena dia minum arak, dan diketahui oleh orang ramai, disebat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni dihukum had lah. Kemudian berlalu beberapa lama, dia berbuat sekali lagi. Kemudian kata Sayyidina Umar mengatakan, ma aktsaran yu'ta hadza, alangkah kerapnya orang ini didatangkan, yakni untuk dihukum. Kata baginda Rasulullah, jangan kamu maki ia, sesungguhnya dia adalah orang yang cinta kepada Allah dan juga Rasulnya. Maka orang itu yang pada akhirnya orang itu dalam hatinya ada kecintaan kepada Allah dan juga kepada Rasulnya, insaf daripada perbuatannya dan kembali kepada jalan yang benar. Perbezaannya nampak jelas. Yang satu beribadah namun hatinya kosong daripada rasa ta'zim kepada Nabi Muhammad SAW. Yang satu mungkin tergelincir kepada maksiat namun hatinya ada ta'zim kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi sebab perubahan kepada jalan yang benar dan bertaubat daripada perbuatannya. Dalam hal ini kita melihat bagaimana tanaman rasa cinta kepada baginda Rasulullah, yang ianya adalah merupakan satu tanda cinta kepada orang-orang yang cinta kepada Nabi Muhammad SAW daripada orang-orang yang saleh, membawa kesan perubahan kepada orang yang mencintai tadi. Krisis yang banyak berlaku daripada golongan anak-anak muda adalah ketika salah dalam memilih siapa yang ia cintai dan siapa yang ia ikuti. Bila mana generasi ini hilang panduan, hilang kawalan di dalam meneladani orang yang layak untuk diikuti, maka hilanglah hala tuju mereka dalam hidup ini. Ikut kepada manhab wadab, ikut siapa saja yang dia rasa selesa untuk diikuti, ikutlah dia. Kalau sehari ini pakai sirwal pendek, esok yang satu pendek, yang satu panjang, kemudian macam-macam jenis ikutan yang dilakukan oleh anak-anak muda disebabkan kehilangan panduan uswatun hasanah, tauladan yang baik yang patut untuk diikuti. Oleh sebab yang demikian, kita bila mana ingin kembali bagaimana berjaya generasi ini dididik dengan benar, adalah ambillah cara dan faktor baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendidik kepada generasi. Alimu awladakum thalatha khisal, ajarkan kepada anak kamu 3 perkara. Di antaranya yang pertama sekali adalah hubbu nabiyikum, cinta nabi kamu, kata baginda Rasulullah. Wa hubbu ahli baitihi, cinta ahli keluarga nabi kamu. Wa tilawatul Quran, dan juga membaca Al-Quranul Karim. Ini adalah bahagian daripada anasir tarbiyah, unsur-unsur dalam mendidik yang diguna pakai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Salah seorang daripada mereka bernama
bernama Abu Khaythamah. Ya, Nabi memberikan arahan kepada kaum muslimin untuk pergi berjihad. Kemudian Abu Khaythamah berada di rumahnya. Katanya, esok aku akan kejar Nabi. yakni untuk pergi keluar bersama dengan Nabi. Kemudian dia tunda kepada hari berikutnya. Sampai pada akhirnya dia saat yakni ragu-ragu nak pergi ikut Nabi atau dah tak perlu, dah telajak 1-2 hari ini, adakah perlu mengejar ataupun tidak, ragu-ragu. Kemudian saat dia balik ke rumahnya, orang rumahnya menyediakan rumahnya itu dengan suasana yang indah, yakni disejukkan. Ruangan itu kasih air tu macam aircon lah juga, jadi sejuk suasana dalam rumah, dalam bilik itu. Dalam suasana demikian dihidangkan segala keperluan yang menyelesaikan dan juga nikmat bagi Abu Khaythamah oleh istrinya, disediakan di rumahnya. Saat masuk rumahnya, mendapati segala keselesaan dan kemudahan, istrinya ada di rumahnya, makanannya pun juga begitu, suasana pun sejuk, maka dia teringat kepada Rasulullah. Katanya, Rasulullah di bawah terik panas matahari, susah, saya macam mana boleh senang-senang di rumah saya bersama dengan istri saya? Katanya, kamu jangan hidangkan makanan ini kepada saya. Packing barang-barang saya untuk ikut bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La makanannya dimakan, wala apa saja kenikmatan yang disediakan tidak didekati olehnya. Terus packing barang kejar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai di perjalanan dengan lajunya ia mengejar, daripada jauh Nabi sedang berehat bersama dengan tentera, nampak seorang sedang bergerak dengan lajunya. Kata baginda Rasulullah, kun Aba Khaythamah. Ini pasti Abu Khaythamah. Kata baginda Rasulullah, muncullah Abu Khaythamah. Diceritakan oleh Abu Khaythamah, ya Rasulullah, saya begini. Diceritakan apa yang dilakukan oleh istrinya. Nabi tersenyum dengan kisah Abu Khaythamah. Coba bayangkan bagaimana Abu Khaythamah meninggalkan segala kenikmatan yang ada di hadapan matanya, dan semuanya adalah perkara yang halal, ditinggalkan semata-mata tidak ridha. Rasulullah berada di bawah terik panas matahari, sementara dia berada dalam keselesaan dan kenyamanan. Ini tahbib, rasa cinta yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada baginda Rasulullah, yang akan mengubah semangat, mengubah syakhsiyah seseorang. Tanam rasa cinta kepada baginda Rasulullah. Tengoklah perubahan kepada diri sendiri. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada hati dan jiwa kita ta'zim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dianugerahkan oleh Allah dapat meneladani sepenuhnya, kalau tak sepenuhnya pun semampunya, untuk diberi kekuatan oleh Allah dalam meneladani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.